Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jadi dalam video ini saya akan bincangkan untuk jawapan soalan trial. Inilah daripada KMK. Jadi untuk soalan pertama, sekejap. Okay, untuk soalan pertama dia tanya apa Okay, so dia kata dia bagi sini different stages of mitosis A until F. Okay, so ada 4 chromosome dalam setiap satu cell. So arrange in the correct sequence of A to F beginning with the earliest stage. Maksudnya daripada prophase lah sampai ke telophase. Okay, so kita tengok pada di sini jawapannya adalah di mana yang first dia scattered, the chromosome are scattered which is A. So dia pergi kepada C dan teruskan kepada D, terus kepada B. Jawapan next adalah F dan and lastly adalah E. So di mana E ni dia separates into 2 cells lah. So kalau dia tanya correct sequence, so supposedly you kena jawab ada arrow lah. So jangan buat macam comma A, comma C, comma D. Okay, so sequence tu maksudnya satu flow. Okay, so if can you try to remember to answer in presence of arrows. Ada arrow dia. Okay, so name structure X and state its function. So structure X adalah dia tunjuk kat situ X adalah centriole. Okay, so X merujuk yang ini tau. So ni macam X juga tapi salah lah bukan yang tu atas tu. So function dia untuk organize the formation of spindle fiber. Okay, so next dia kata based on the stages process given below, give 3 differences between behavior of chromosome during mitosis and meiosis 1. So untuk prophase dalam mitosis, dia kata one of the differences lah, no synapsis berlaku. Kalau untuk meiosis adalah kan undergo synapsis, tapi undergo synapsis tu antara apa? Kamu kena sebutkan homologous chromosome. Homologous chromosome undergo synapsis. Macam tu. Okay. So no, yang ini no synapsis. So yang ini meiosis 1 ni ada synapsis tapi antara apa kena sebutlah. Untuk metaphase pula, one of the differences kamu boleh cakap chromosome align at metaphase plate. Kalau yang ini pula pairs of homologous chromosome align at metaphase plate. Okay, and then kalau mitosis pula sister chromatid separate. Untuk mitosis sister chromatid separate and move to opposite poles. While meiosis 1 pula homologous chromosome lah kan, homologous chromosome separate to opposite poles. Okay, so itu differences antara mitosis dengan meiosis. So give one similarity between mitosis and meiosis pula. So dia nak persamaan pula. So antara dua-dua ni persamaannya adalah DNA replication lah berlaku pada dua-dua. Sebelum nak masuk mitosis dengan meiosis kena berlakunya DNA replication occur once. Selain pada tu you can also say cytokinesis occurs at the end of the process. Okay, so dua-dua ni akan undergo cytokinesis. Okay, so the gene for hemoglobin exists in 2 alternative forms. Inilah. Okay, so this one. So what is meant? 2 alternative form is this one lah, 2 sahaja, HA dengan HS. So HA ni adalah dominant over HS. So what is meant by allele? So allele is the alternative form of a gene. Okay, so tu maksud allele. So draw a genetic diagram, explain how two parents who do not have sickle cell anemia may have a child.
kecilkan ni. Tak boleh. Macam tu je. So may have a child with the condition. Condition use the symbol HA dengan HS. Okay, jadinya kita lukis. Sekejap. So don't forget the parental parental phenotype. So untuk yang male adalah normal. So untuk parental genotype, so HA, HS. Kahwinkan dengan female normal juga, HA dengan HS. How to parents who do not have sickle cell anemia, or do not have lah kan. Okay. Tapi anak dia ada. So mestilah heterozygous kan, bukan homozygous. Okay, so kita keluarkan gamitnya. HA bulat, HS. Ini pun sama, A, HS. Dan seterusnya kita buat dia punya F1 genotype. So teruskan sajalah ni ke sini. Ni ke sini HA, HS. Ni ke sini HS, HS. Dan ini ke sini HA, HS. And then F1 punya phenotype pula. So yang ini adalah normal. Yang ini adalah HA, HS normal juga. Yang ini pun HA, HS. HS ni adalah sickle cell lah kan. Sickle cell. Yang ini adalah normal. Okay. So buat sampai situ So phenotypic dengan genotypic ratio pun masukkan jugalah tau. Okay, so a complete diagram. Okay, so the parents are about to have another child. What is the probability that the child will have a sickle cell anemia? So walaupun anak kedua ke, anak ke-10 ke, the probability adalah seperti yang dalam diagram di sini lah, ditunjuk di sini. So tak kisahlah anak keberapa, tapi kebarangkalian untuk anaknya dapat sickle cell adalah 1/4. So probability dalam bentuk pecahan, bukannya dalam bentuk decimal point ataupun percentage. Okay, so next pasal hemophilia. So dalam kepala kita pasal hemophilia mesti dia tanya type of inheritance adalah sex linked. Okay, sex linked gene. Sex linked gene. Okay, so state the genotype for the following individuals. Hemophilia male adalah dah tahu sex link mestilah XY. So yang sakit male-nya adalah X kecil Y. Yang woman with normal blood clotting but have a son with hemophilia. So tak boleh lah H yang ini, H ini tak boleh sebab anak dia akan dapat sakitnya. So kamu kena buat yang heterozygous sebab dia membawa, dia sebagai pembawa, maknya sebagai pembawa. So explain how a son inherit the disease does not previously existed in his parent. Maksudnya macam ni lah. Contoh, ayahnya adalah normal, kahwin dengan maknya adalah normal tapi carrier. So yang ni dia punya gambaran lah, yang dua-dua parentnya adalah normal tapi kenapa dia dapat. So kamu kena cerita his mother is a carrier. Okay, ataupun heterozygous lah. So hemophilia is a X-linked gene. Okay, it's a X-linked gene. Okay. Yang point ketiga, son always inherit X chromosome from mother. Mestilah kan sebab anak lelaki dia dapat X tu daripada maknya, Y tu daripada bapaknya. Okay, so mestilah dia akan sentiasa dapat X chromosome tu daripada maknya. So male only have one X chromosome from yang anak dia tu hanya ada X chromosome satu sajalah, iaitu daripada maknya. Okay, so chromosome. So sebab tu dia dapat terus daripada yang X kecil yang ini. Dia ambil daripada maknya. Okay. So list two condition that can remain the genetic equivalent in the population. So antaranya adalah no mutation. So no natural selection. Dan ada lagi no random mating.
And then large population size, and no natural selection dah. Lepas tu apa lagi? No migration. Okay, so next you are researching 100 squirrels, so 80 of them are grey, 20 are black. Determine the squirrels that are heterozygous. So you have to determine berapa bilangan heterozygous for grey colour. Okay, so dah diberi ini formulanya. So kamu kena cari nilai Q lah. So nilai Q adalah yang 80 ni adalah black, grey sorry. So 20 adalah yang black. So perkan dengan 100. So dapat 0.20. So nilai Q adalah square rootkan 0.20 dapatlah 0.45. So masukkan dalam formula ini untuk cari nilai P. So dapat 0.55. So nilai heterozygous to PQ awak kena gantikan sahaja 0 point ini dengan 0 point ini. So dapatlah 0.50. So bilangan so number of hetero yang grey adalah cos 2PQ darabkan dengan 100 bilangan squirrels. So 0.50 darabkan dengan 100. Dapatlah 50 squirrels. So ingat sebelum benda-benda ini awak kena ada ayat yang depan ni tau. Okay, so depan ini. Melambangkan frequency of the homozygous dominant, frequency of dominant allele. Ini dominant allele. Ini adalah frequency of frequency of recessive allele. Yang ini frequency of dominant allele. Yang ini frequency of heterozygous. Okay. So kena ada ayat di belakang itu. So nombor 4 pula dia tanya name the process label A and B. So A adalah DNA replication. Yang B kita nampak kat belakang ini, bawah ni, this one. So this is transcription. Okay, transcription. So dia tanya if the nucleic sequence W is ini, write the sequence of Z. Mana Z, W adalah ini template dia, Z adalah hasil daripada transcriptionnya. So apa sequence-nya? So 5 mRNA lah kan. So A kena berpasangan dengan U. So U, C, C, G, A, U, G, G, C, A, U, 3 prime. So what is the importance of strand Z? So strand Z contain, strand Z mana tadi? mRNA. Okay, mRNA. Contain codons that will be translated into polypeptide chain. So ramai mungkin akan jawab strand Z carries the information from DNA. Macam tu. Tapi for what? Okay, for translation process to produce protein. Macam tu. Kena ada macam lengkapkan ayat belakang tu lah. Okay. So boleh dia memang ada membawa information daripada DNA. Tapi untuk apa? Untuk translation process untuk menghasilkan protein. Okay. So give two differences between process A and B. So process A produces, contoh ni saya buat dalam table. So untuk ni A, ni untuk B So produce double strand DNA, tapi dalam exam you have to do in sentence form. Okay. So yang ini produce single mRNA strand. Okay. Yang ini pula both DNA. Ini antara beza dia. Both DNA strand act as template. Next, one strand only act as template. One strand of DNA act as template. So kamu boleh juga cerita pasal apa lagi? Primers. RNA primer is required. Yang ini RNA primer diperlukan lah kan? Required. Yang ini RNA primer, yang pemula dia tu kan mana ada? Primer not required. Okay, so dia minta 2, so masukkan 2 sahajalah. Ni antaranya, ada lagi sebenarnya. So what happen if DNA ligase is mutated and cannot perform its function? So jawapannya Okazaki fragment cannot be joined.
Okay, so tak dapat hasilkan Okazaki fragments lah. Bukan. Okazaki fragments tu tak dapat digabungkan. Okay. Why does lagging strand is replicated discontinuously? Yang ini because DNA polymerase 3 can only add DNA nucleotide at 3' end of growing strand ataupun new strand. Okay, so dia punya flow ataupun the direction of the synthesis adalah 5' to 3'. Okay, so itu jawapan dia untuk yang ini. So next, we explain the translation. So gambaran ni di sini. So explain the stages in translation before the stage shown in ni. So yang ini adalah codon recognition lah. Maksudnya ataupun elongation. Codon recognition tu bawah elongation. Okay, so kamu kena cerita pasal initiation lah. So ini adalah elongation. Proses dalam gambar ini adalah elongation. So awak kena cerita sebelum elongation iaitu initiation. Sebab ingat dalam translation ada 3 proses. Initiation, elongation dengan termination. So dalam gambar ini adalah elongation. So you yang kena jawab tu adalah this one. Okay. So stage dia adalah initiation. Initiation. Okay. So di mana small ribosomal subunit binds to an mRNA and move along the mRNA to find start codon. So start codon apa? AUG. Macam tu. Okay, so tu dah ada 2 point kat situ ataupun satu lah kot. Initiation tu saya tengok dia tak ambil markah untuk initiation tu saja. So explanation tu kena ada. Lepas tu initiator tRNA with anticodon UAG bind with start codon AUG. Okay, this tRNA carries amino acid MET. Macam tu. Lepas tu large, so berapa point ni? 6 markah. Okay, so ada point lagi lah. So large ribosomal subunit complete the initiation complex. Okay. Apa lagi ya? Okay, yang ni lah. The initiator tRNA is in P site. Yang tRNA yang first tu, yang MET tu ada dekat P site. Okay. A site is available for the new tRNA. Macam tu. Okay. Tu je lah. Right. Dah, saya tahu. So ada berapa point kat sini. So 1, 2, 3, 4. Tambah lagi lah kot. Okay, sebab dia nak 6 kan. So proteins called initiation factor are used to form initiation complex. Okay, tambah satu lagi point. Tak muat pula. Saya sambung di sini lah. So kat sini ni tambahan tau. Hydrolysis of GTP is needed to form
to form this complex. Maksudnya nak membentuk kompleks ini perlukan tenaga jugalah. Okay, so nak membentuk kompleks itu tenaga, memerlukan GTP. GTP tu tenaga. Okay, so ada beberapa point kat situ lah. Ada 6, okey lah tu kot. Okay, so next. State the type of gene mutation shown in figure 5. So kita nampak kat sini bentuk-bentuk dia macam sel sabit tu kan. Okay, so mestilah sickle cell. Sickle cell anemia. Okay, name the genetic disorder. Type of gene mutation lah. Sebalik pula. So yang ini adalah base substitution. Okay, mungkin awak tertanya-tanya, nak jawab base substitution ke missense mutation? Sebab yang sickle cell kan missense mutation. So dalam kes ini, dalam skema dia buat base substitution. Tapi you can also buat lah macam ni, dalam kurungan. Missense mutation. Macam tu. Okay. So name the genetic disorder. Ni barulah sickle cell anemia. Okay. So briefly describe how this genetic disorder happen. Okay. So ingat kalau pasal sickle cell ni, kamu kena cerita pasal dalam DNA apa berlaku, dalam mRNA apa yang berubah, okay, codon apa yang berubah, lepas tu amino acid tu pun apa yang akan berubah. Okay. So in DNA, base T is replaced ataupun substituted with base A. Okay. So ini pasal DNA. So kiranya dalam skema ni dia ada buat lah. Ni saya tunjuk CCT to CAT. Tapi dia slash kan. So either you jawab yang atas ni ataupun yang inilah boleh. Okay. So itu in DNA. In mRNA pula. Okay. Sekejap. In mRNA. Nampak situasi dia. In DNA 1, in mRNA 1. In mRNA apa yang berlaku? A is replaced with U. Okay. So codon tu berubah lah. Okay. So ataupun the amino acid will change lah. Glutamic acid, amino acid, glue will change to val. Ni antara point dia. Satu markah, pilih salah satu lah kot. Salah satu, anyone. Okay, betul. So next, what type of ploidy occurred in the statement above? So kamu nampak dia black mustard dengan radish. So dia kata hasilkan anak yang sterile. So mestilah dua-dua itu adalah different species. Jadi dia adalah allopolyploidy. Okay. What is the chromosomes number for the sterile hybrid Q? Jadi kamu kena buat 2N equals to 16 kali dengan 2N equals to 20. Yang ini gamit dia 8, yang ini gamitnya 10. Jadi N plus N equals to 18. Okay. Why is hybrid Q sterile? So macam biasa kalau dia sterile dia have no homologous chromosome present. Okay, no homologous chromosome. Jawapan lain kalau markah dia lebih pada 1, does not occur synapsis ataupun crossing over. Lepas tu mungkin lagi satu, cannot produce gamete. Okay. So next, so differentiate between Klinefelter syndrome and Turner syndrome as the result of a type of chromosome mutation in human. Okay, so dah ada 5 point kat situ, 5 markah. So kita mula saya buat dalam bentuk table, tapi nanti ingat dalam exam tak boleh buat dalam bentuk table ya. So Klinefelter genotype dia, orang yang Klinefelter ni genotype dia kamu boleh juga cerita XXY. Kalau Turner ni adalah genotype-nya XO. Macam tu. Okay, itu satu point dah. So Klinefelter ni dah ada Y kat situ, dia mestilah male individual. While Turner is female individual. So point ketiga, yang ini adalah aneuploidy. Dia adalah trisomy lah, trisomy. Yang ini pula aneuploidy juga, aneuploidy. Tapi dia bukan trisomy lah sebab dia kan kurang satu kromosom. So dia adalah monosomy.
Monosomi. Okay, lepas tu dia kata apa? Result type chromosome mutation. So dia tak cerita pun pasal dia punya kromosom saja kan. So dalam skema ni you can also tambah underdeveloped testis. Maksudnya perbezaan dari segi dia punya ciri-ciri pun boleh juga. Okay. So underdeveloped ovary sebab dia adalah female. Okay. Apa lagi? Lepas tu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, yang ni aneuploidy. Oh, yang ni. So ada 47 chromosome which are 2n plus 1 ataupun sama dengan 44 plus XXY. Macam tu. Yang ni pula ada 45 chromosomes. Okay, so 2n minus 1 iaitu 44 plus XO. Macam tu. Okay. And yang last kali ni dia buat beza dari segi dia punya physical punya characteristics. Sekejap. Okay, iaitu yang ini adalah tall, yang ini adalah short stature. Okay. Wah, ada kelas. Okay, lepas tu apa tadi? So name structure Y. Structure Y adalah structure Y plasmid. Okay, and the enzyme used at the location mark X adalah enzimnya bezakan tau. Nak jawab ni jangan buat dalam ayat saja. Buat macam titik bertindih yang ni lah. Enzim yang digunakan adalah location X. So mungkin awak akan jawab ikut R1 kan. Tapi tak payah spesifik lah sebab dia tak tunjuk pun apa sequence-nya. So in terms ni awak memang nampak dia akan bentuk sticky ends kan. Tapi dalam skema ni you can just generalkan sahaja. Okay, recession enzyme. Okay, so no need to specific ikut R1 ke, okay. Walaupun dalam gambar tu nampak lah dia punya sticky endnya tu. Okay, so explain why the enzymes are useful in the process shown in figure 6. So, cut DNA at same restriction site. Okay, to cut lah, okay, and produce sticky ends that are complementary to each other. Okay, so point kat sini 2 markah. So potong DNA pada restriction site yang sama, 1 point, and menghasilkan sticky end yang complementary dengan one another lah. Okay, so 2 markah di situ. So next, name another enzyme that would be needed to finish inserting gene of interest into Y. So nak menghasilkan recombinant DNA tu kita perlukan satu enzyme DNA ligase. So state the characteristic of structure Y and the source to isolate this structure. So structure of Y. So Y itu adalah vektor lah kan. So ciri-ciri vektor. So able to accept foreign DNA. Okay, at multiple cloning site. MCS tu lah. Tu satu. So able to replicate freely in host cell. Because ada apa? Because have origin. Okay. And then have selectable marker, contohnya AMPR dan juga LAC-Z. Macam tu. Okay. So, state why mRNA is used to produce cDNA and explain the production of cDNA. So, kita kena start daripada penggunaan mRNA lah. Okay, so mRNA only have exons. Okay, so baguslah kita guna mRNA sebab ada exon sahaja sebab dia dah undergo mRNA modification tu. Okay, so mRNA
is isolated from target gene, okay, ataupun target cell, okay, reverse transcriptase is used to catalyze the synthesis of single-stranded DNA, of single-stranded cDNA. Okay. So dalam proses apa? Reverse transcription lah kalau nak tambah. Lepas tu mRNA is degraded by using RNase. Sorry, A kecil. RNase. Okay, lepas tu dah degrade kat mRNA, DNA polymerase is used to catalyze, ayat sama the synthesis of second cDNA strand. Okay, so last point, produce cDNA which carries the complete coding sequence of gene. Macam itulah. Okay, so antara poinnya di situ. So ingat kalau soalan ni dia cerita pasal macam mana hasilkan cDNA daripada mRNA. So awak kena ceritalah apa kepentingan ataupun kebaikan mRNA tu sebab dia only have exons. So ceritalah mRNA dia buat reverse transcription menggunakan reverse transcriptase, menghasilkan single stranded cDNA. Lepas tu dia akan degradekan mRNA menggunakan RNase. Lepas tu DNA polymerase akan digunakan untuk menghasilkan the second strand of cDNA. So tu antara point dia lah. So next, explain the roles of human hormones during pregnancy and parturition. Okay, so 12 markah. So you imagine lah satu soalan sahaja. Dua. Okay, dua. So 7. During pregnancy. So during pregnancy ni kita nampak awak kena cerita 3 trimester tu. So first trimester apa yang berlaku tu kena cerita jugalah. So first trimester. So point pertama dia trophoblast secrete HCG. Okay. Lepas tu HCG maintains corpus luteum. Okay. Lepas tu corpus luteum secrete estrogen and progesterone. So estrogen and progesterone maintain thickening of endometrium wall. Okay. Then progesterone high prevent miscarriage. Okay. During pregnancy. Ni dia point sikit lah. So ni okey lah kot. Lepas tu ada lain HCG level increase. Lepas tu masa first trimester ni HCG sangat tinggi lah. So you can just trophoblast secrete high HCG lah. Boleh tambah kat situ. So end of trimester placenta akan takes over untuk merembeskan progesterone estrogen itu. Tak perlu dah corpus luteum. Tu first trimester lah sebab dalam skema ni dia buat dalam 2 or 3 point untuk first trimester. Lepas tu kita masuk pula second trimester. So apa yang berlaku kat sini? HCG declines, menurun perembesan dia. Lepas tu corpus luteum degenerates. So placenta take over to secrete
progesterone and estrogen. Lepas tu pro high to prevent contraction, sebab dalam trimester contraction. Dalam trimester yang kedua tak perlulah ada contraction lagi. Okay, sebab tu progesterone akan tinggi pada trimester kedua sahaja. So masuk third trimester pula. Okay, so estrogen akan high. Okay, last week of at last week of pregnancy. Okay, lepas tu akan ada lah, bila estrogen yang tinggi akan ada oxytocin receptor on uterus wall. Okay, and then so bila dah hujung-hujung tu progesterone level akan menurun lah to start contraction. Macam tu, sebab ingat tak trimester kedua progesterone tinggi sebab prevent contraction. Jadi trimester 3 progesterone akan rendah untuk mulakan contraction. So kadang tu point tu awak boleh macam kembangkan, maksudnya macam saling berkait, cuma ubah je, terbalikkan saja. Okay, so settle pasal pregnancy. So parturition pula. So parturition tak muat, so saya buat sebelah ni lah. So parturition. Okay, so estrogen, estro high. Okay, so dah ada reseptor oxytocin lah. Estrogen high, oxytocin release by mother and fetus. Mother and fetus punya posterior pituitary gland. Lepas tu stimulate contraction on uterus. Okay, lepas tu yang contraction ni akan stimulate placenta to secrete apa? Prostaglandin. Okay, so increase contraction, okay, by positive feedback. Positive feedback ni kena sebut dalam essay ini tau. Okay, so by positive feedback stimulate more contraction, more frequent contraction until baby born. Macam tu. Okay, so ni antara point lah, sebab kalau parturition tu dia kata ada 6 point, 6 atau 5 point dia ambil. Okay, so itu antara point yang saya beri jawapannya lah. So explain the structure of secondary oocyte. So structure dia consists of granulosa cells. Okay, apa lagi? Lepas tu granulosa cells secrete granulosa cell that surrounds the secondary oocyte. Okay, lepas tu supplies nutrients to developing oocyte. Okay, lepas tu dia ada juga zona pellucida. Okay, surrounds the plasma membrane. Okay, lepas tu develops as a jelly coat. Okay, lepas tu dia ada juga, selain pada itu, dia ada juga first polar body. Kena sebut juga ni, first polar body from meiosis kan. From meiosis berapa? Meiosis 1 lah, sebab meiosis 2 belum complete lagi. Meiosis 1. Meiosis 1. Tu je.
Okay, so dia selain daripada dia ada granulosa cells, dia ada zona pellucida, dia ada apa? First polar body, dan sebenarnya tambahan dia ada coronariata. Apa tu? Granulosa, bukan. Cortical granules. Cortical granules. So cortical granules contain enzim yang untuk harden the zona pellucida tu. Contain enzim. So you boleh masukkan yang itu jugalah. So dia cortical granules, dia ada first polar body, dia ada zona pellucida, dan dia ada granulosa cell yang kat luar tu lah. Okay, so itu ada 4 markah di situ. So that's the end of the question. So I'll see you in the next video.